Baik, kita ke bumi Kenyalang pula. Majlis Istiadat Penghuniaan Darjah-Darjah Kebesaran Negeri Sarawak oleh Tuan Yang Terutama Yang di Batuan Negeri, Tuan Pahin Sri Abdul Taib Mahmud menjadi fokus hari ini. Langsung di studio RTM Kuching kita bersama-sama Vanessa Mering. Silakan Vanessa. Ya Nurul, sebelum itu Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg akan mempertimbangkan permintaan agar beliau bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Gedong dalam pilihan raya umum PRU Dun Sarawak akan datang. Pertimbangan ini katanya selepas penyandang kerusi Dun Gedong Datuk Narodin Majais menyatakan hasrat untuk bersara daripada arena politik dan tidak mempertahankan kerusi itu pada PRU Dun Sarawak nanti. Timbang lah, saya akan timbang. Dan saya lihat juga Nurudin, kat Kacang Bodeng dengan Nurudin, kena Nurudin mahu kau satu bangun dengan cepat. Menang katanya lah. Kena daripada putukannya besar juga. Saya, saya timbang lah. Eh. Beliau yang juga pengerusi gabungan parti Sarawak GPS berkata beliau belum dapat memberikan keputusan sehingga bertemu dengan penduduk di Dun Satok sambil berharap Datuk Narodin akan terus mempertahankan kerusi itu. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari berkata demikian dalam sidang media selepas Majlis Pecah Tanah Jalan Lubuk Terenggas ke Gedong. Selain Dun Gedong, beliau turut mendapat tawaran untuk bertanding lebih daripada satu kerusi. yang di Pertua Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud mengurniakan pingat dan darjah kebesaran negeri kepada 103 orang penerima pada majlis Istiadat Pengurniaan Darjah-Darjah Kebesaran Negeri Sarawak di Dewan Besar Astana Negeri di Kuching hari ini. Istiadat dimulakan dengan pengurniaan darjah utama yang amat mulia Bintang Kenyalang, Johan Bintang Kenyalang JBK kepada dua penerima yang didahului oleh Leftenan Kenal Besara Muhammad Melintang Abdullah diikuti diikuti oleh kaunselor Suhaili Abang Abu Sami. Istiadat kemudiannya disusuli dengan pengurniaan pingat pentadbiran awam Johan Perkhidmatan Cemerlang JPC kepada dua penerima iaitu Abdul Rahman Sebli Logo, Elias Senusi dan Haji Samad Junai. Sementara itu, bagi pingat pentadbiran awam, pingat Perkhidmatan Cemerlang Emas PPC dianugerahkan kepada seramai sembilan penerima. Bagi darjah yang amat mulia Bintang Sarawak, Pegawai Bintang Sarawak PBS dan darjah yang amat mulia Bintang Kenyalang, Pegawai Bintang Kenyalang, PBK masing-masingnya menyaksikan enam penerima. Pingat pentadbiran awam, pingat perkhidmatan bakti PPB diterima oleh tiga penerima, manakala seramai 24 penerima bagi darjah yang amat mulia Bintang Sarawak, Ahli Bintang Sarawak ABS. Darjah utama yang amat mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Ahli Bintang Kenyalang ABK, seramai 10 orang penerima, sementara 13 penerima lagi bagi pingat pentadbiran awam pingat perkhidmatan terutama puji gangsa PPT. Istiadat tersebut diakhiri dengan penyampaian darjah yang amat mulia Bintang Sarawak, Bentera Bintang Sarawak BBS kepada 28 orang penerima. Turut hadir isteri yang di Pertuan Negeri, Tuan Puan Datuk Patinggi Ragat Kurdi Taib, Menteri Muda Pengangkutan Sarawak, Datuk Dr. Jerib Susil dan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Jawul Samion. Lembaga Penyatuan dan Pemulihan Tanah Sarawak Saukra meluluskan pembayaran dividen berjumlah 60.77 juta ringgit kepada peserta projeknya untuk tahun kewangan 2021. Pengurus Besar Saukra, Joseph Blandoi dalam kenyataan medianya berkata, jumlah dividen yang diluluskan tersebut dibuat pada mesyuarat Lembaga Saukra yang dipengerusikan oleh Pengerusinya Dato' Amar Douglas Ugah Embas semalam. Menurut Joseph, pembayaran dividen tahun ini merekodkan peningkatan sebanyak 80% berbanding 33.1 juta ringgit bagi tahun lepas. Seramai 13176 peserta akan menerima bayaran dividen berkenaan serta bayaran tersebut akan dibuat dalam dua peringkat dan dikreditkan terus ke akaun bank peserta. Pembayaran pertama akan dibuat pada Januari tahun depan dan pembayaran kedua pada bulan Julai 2022. Beliau berkata prestasi keseluruhan Salcra pada tahun lepas banyak dipengaruhi oleh dua faktor utama iaitu disebabkan oleh pandemik COVID-19 dan harga minyak sawit dalam kenyataan media yang sama, Joseph berkata Salkra telah membangunkan hampir 27,299 lot tanah setakat 31 Oktober lepas. Daripada jumlah berkenaan, sebanyak 27,198 merupakan lot individu dan selebihnya merupakan lot komunal dengan anggaran keluasan 56,300 hektar dari Lunduk hingga ke Kalaka di bahagian Betong. Ujarnya untuk lot individu sebanyak 21 1,070 lot telah disukat dengan 17,006 lot telah dikeluarkan surat hak milik tanah manakala 4,004 lot masih dalam pelbagai peringkat pentadbiran. Joseph memaklumkan baki 6,128 lot akan disukat dan dijangka siap dalam tempoh dua tahun. Seorang lelaki berusia 29 tahun ditahan pasukan polis dari Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Daerah Mukah kerana disyaki terlibat dengan kegiatan penyalahgunaan dadah. Ketua Polis Daerah Mukah DSP Muhammad Rizal Alias memberitahu suspek ditahan dalam satu serbuan di Jalan Kampung Jebungan Mukah pada Isnin lepas. DSP Muhammad Rizal menjelaskan ketika ditahan suspek telah mencampakkan satu bungkusan kecil mengandungi dadah jenis metamfetamin seberat 0.53 gram ke atas jalan. Tambahnya siasatan awal pihak polis mendapati suspek telah terlibat dalam aktiviti pengedaran dadah jenis syabu sejak tahun 2016 selain mempunyai rekod kesalahan dadah. Kes disiasat di bawah Seksyen 12 Kurungan 2 Akta Dadah Berbahaya 1952. Pemain alat muzik sape wanita Malaysia Alina Murang sekali lagi akan mengharumkan nama negara pada Festival of Indigenous and Tribal People pameran antarabangsa Dubai 2020. Menurut kenyataan media Ti Aratini, Alina akan mempersembahkan lagu ciptaannya menerusi album Sky Songs termasuk lagu tradisi suku kaum Kelabit dan Kenyah di pentas antarabangsa. Kenyataan itu turut memaklumkan Alena turut akan diundang sebagai salah seorang panel bagi perbincangan yang bertajuk The Potency of Our Arts, Film and Music in Maintaining Community Cohesion bersama beberapa artis orang asal dari Canada, Raven Kanak Tata dan penerima anugerah NZ Women of Influence 2020 Tupi Solomon Tanwai. Tiara Tini merupakan festival pribumi dan orang asal yang julung kali diadakan di acara antarabangsa bertujuan menghubungkan masyarakat masyarakat pribumi yang akan berlangsung bermula hari ini hingga Jumaat. Dengan itu sekian perkembangan berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Terima kasih Vanessa di atas perkembangan itu. Sebelum ke